Hello, Hello, chị Tiêu Hai đi em chào bây giờ chào bây giờ. in đây đây nó bring in a sole hả? Ủa mà nè. Ở đang sao ngờ? Ồ, kenapa di pukul-pukul muka tu kian muka. Ini tacap lah. Tacak tu untuk apa? Walau eh, tak ada bilik cang meli oh. Tinggal orang sang cang orang sang hoi ya. Oh. Bang, tu bilik abang ke bang? Kenapa ni dengan bilik ni bukan ada apa pun. Bapak gempak siut. Apa yang gempaknya? Ada LED lah siut. Rumah kau tak ada LED ke tu yang atas lampu tu? Ini lampu apa bang? Lampu pasal malam je. Kau tak, kau kena ada perasaan bersyukur, dik. Barulah kau rasa dia Alhamdulillah, cantik. Masya Allah, bersyukur. Taklah bang, cantik sangat bilik abang tu. Tak ada, bilik abang ni kecil je, dik. Kalau kau tengok sebab dalam live nampak besar. Bilik abang biasa-biasa je, dik. Ah, mana ada apa-apa. Dia Faham. macam tu je. Kecil sikit tu. Abang, tu Ha. kan kecil abang. Besar dah, besar. Rumah, eh, bilik abang kecil betul. Sebab tu abang buat cantik. Sebab dia kecil. Rumah abang ni kecil je, dik. Square feet dia kecil je. Acap is so famous. Oh, cetau, cetau, cetau. Acap as famous. Apa pula Abang, okey lah bang. Abang, disebabkan saya lah kan. Saya, birthday saya, saya nak tanya lah kan abang. Macam hari ni rezeki saya tapi saya nak tanya abang lah kan. Abang dulu kan sebelum abang dah jadi famous kan, abang kerja apa? Abang Kan dulu abang lahir-lahir memang dah kaya, dah memang anak orang kaya ke? Oi, tak dek. Oh tak eh. Apa cuma yang lain-lain tu handsome je dek. Yang tu je daripada kecil. Ah, yang lain-lain kaya tu tak, lain-lain handsome tu yang tu betul. Awal lain-lain ni semua push. Budak ni lagi 10 tahun mesti handsome ni. Eh. Dia kecil-kecil ni dah boleh agak dah. Ah, tapi tak. Abang asalnya abang susah dek. Abang pelakon ke dulu? Pernah berlakon lah tapi bukanlah pelakon. Oh, kira ekstra lah. Bukan, abang pelakon pembantu tapi abang punya cerita tak meletup. Ah, macam tu je. Bukan ekstra. Abang pernah berlakon. Taman Oh, ya abang. orang gerik. Oh, sama lah dengan Nat orang gerik. Abang Siapa? orang gerik ke? Siapa orang Greek? Abang lah. Saya orang Greek. Oh, sama lah. Kau orang Greek ke? Greek yang mana? Pasar Tani. Eh, Pasar Tani. Eh, saya Ipoh lah. Greek dekat dengan Ipoh kan? Dekat dengan Ipoh tapi bukanlah Ipoh tu Greek jauh. Ah, jauh gurau je. Gojang. Oh. Abang dulu asalnya kerja kontrak, kerja bancu air, kerja bazar Ramadan. Eh. Kontraktor. Ah, kon, ah bukan bukanlah abang bos, abang kerja je. Oh. Apa? Okay, so abang dah jadi macam ni kan? Apa abang macam ni cakap? Mestilah berbangga kan dengan diri abang kan? Of Alhamdulillah. course lah. Alhamdulillah. Tapi, yelah. Tapi bukan senang lah dik nak sampai ke tahap ni. Abang dah 9 tahun dalam dunia live. Abang live daripada umur abang 21. Sebab sebelum ni abang kat tempat lain kan? Abang daripada FB tu. Ah, Dekat sebab situ. saya pernah nampak kat situ, sebab saya pun host kat situ dulu. Saya, abang 7, 6 tahun ke 7 tahun sana, kat sini baru 2 tahun. Alhamdulillah lah adik, lepas abang kahwin kan, dapat anak lagi, lama lagi pergilah, rezeki-rezeki. Tapi benda ni tak lama. Kena pandai maintain kan lah. Sekarang ni abang dapat maintainkan 9 tahun lah. Tapi setiap masa akan datang orang baru, silih berganti. Oh, kiranya abang kat sini baru 2 tahun. Baru 2 tahun, setahun lebih lah, tak sampai lagi 2 tahun, setahun lebih. Oh, setahun lebih dah gempak. Gila abang. Abang setahun lebih lah, abang datang, tu lah setahun lebih. Hampir 2 tahun lah, belum lagi 2 tahun. Boleh lah Tapi dik. kalau abang buat live, abang berborak je, view dah ramai sangat-sangat dah. 20K macam tu. Tapi abang suka buat lawak kan? Tapi tengok macam abang ni serius je. Macam Abang abang serius ni, abang tak tu. Tak adalah, dia ada time lah. Ada time ah, kita macam abang jangan live siang. Abang tak pernah pernah lah live siang ni. Ni jarang gila live siang ni. Abang selalu live malam. Jadi bila live malam tu abang dah memang prepare mood abang untuk nak berlawak aje. Macam sekarang ni abang memang jenis serius, mood serius. Oh, faham, faham. Ni kalau ada silap sikit memang abang tengking ni. Ah? Tak faham. Dok peh. Payah. Boleh cakap Cina? Boleh? Cuba. Wah, dah main cacau air li ni. Dah main cacau sama. Oh, Cina nak cakap semua. Apa ke air? Ah, ah.
ni hantu ni hantu dan selesai kapi selesai. Yam yam seng ah, ini nama ni aku cok ni yam seng yam seng ah, ni jin wu ke ai ah. Ke ai, buka ai, buka ai, wo bu ke ai. Wu ke ai ah. Ni de bini yo, hong ke ai yo, hong mei li, hong ke ai wo. Mai bini ke ai, ke ai. Sebenarnya aku terlupa nak cakap ke ai tu cantik kan. Ke ai comel. Comel. Kalau pu ke ai, awak comel ke saya comel? Nak kata saya comel sebenarnya. Pu ke ai tu tak comel. Pu tu tak. Pu ke ai. Eh, kalau nak kata saya comel apa? Abang comel. Ni ke ai. Ni ke ai. Ni ke ai. Ni pu ke ai, ni de bini hang ke ai. Ni ke ai yang seng yang seng ah. Bu yao yang seng yang seng pu hao pu hao. Ni xin na wa xin mi xin na. Bu si wa xin mi xin, wo miao wa xin mi xin. Wo xin mi xin na na chen tan na ke cheng wa, lin chong la. Wah, itu dah bahasa apa bang? Macam mana kau boleh cakap Cina, dik? Sebab belajar dapat 3 tahun. Kau Cina? Sekolah Cina dapat 3 tahun. Sekarang apa sekarang? Sekarang dah umur apa? Sekarang dah 20. Muda lagi, duduk gel. Kau untung dik. Kecil-kecil dapat bilik cantik macam ni. Abang tak, ni abang usaha sendiri. Umur abang 29 buat abang rasa, dik. Tapi... Abang live tu itulah rumah mak abang. Rumah mak abang biasa je. Ni abang dah, ni pun rumah ni pun biasa nampak lawa. Tapi sebenarnya rumah ni kecil. Tapi sebab tu abang buat cantik. Sebab rumah ni kecil je. Rumah teres. Tapi abang macam nak balik, abang nak relax, nak tenang, nak cantik. Tapi kiranya rumah abang dengan rumah si mak abang tu dekat sangat lah kan? 3 minit lah. Betul-betul. Sebab tu abang setiap malam, abang balik ulang alik. Abang akan live kat mana? Kau tengok dia, abang live kat... Abang live kat rumah sini, view abang 4.2K. Kau tengok kalau aku live kat sana je hari malam. Tak tahu lah, memang kena live kat situ. Memang kena live kat situ je. Itulah. Sama jugalah macam saya kalau balik Ipoh baru view ramai. Kalau duduk ni tak. Kalau duduk KL 10, balik Ipoh 50. Yeah, tak. Macam 200, 100 sama macam gitu. Jauh sangat tu kalau nak ulang alik tu Ipoh KL. Itulah pasalnya. Ni kamu dah sambung belajar ke belum? Tak adalah, net ni, net host, lepas tu net buat ni extra. Nama kau net ke Sobariah ni? Natalie. Sobariah ni saja je. Natalie nama kau? Natalie. Abang dulu cerita memang nak jadi pelakon. Abang sebenarnya suka berlawak tau. Tapi apa pun minat pelakon. Cerita punya zaman bujang-bujang lu, budak-budak lu, kita best siapa tak nak rasa dunia famous kan? Betul. Abang dapat berlakon lah. Tapi bila kau dah sampai tak, bukan jatuh terlalu famous. Bila kau dah berada di satu tak, ramai orang kenal ni, ada benda yang tak best juga. Kau kena tahu, sebenarnya tak pun best sangat. Abang bukanlah kata abang yang famous tu hati-hati macam sekarang pun orang kenal. Kau macam nak buat apa orang tengok, kau pergi makan orang tengok, kau pergi situ orang tengok, kau faham tak? Jadi, kau tak ada privacy lah benda tu. Dia best dia, contoh dia kalau kau nak pergi beli makan, dapat potong queue. Lepas tu kalau kau pergi kedai-kedai orang kenal, dia layan kau baik. Tapi privacy tu memang tak ada. Memang tak ada. Kadang kita nak jalan dengan anak bini kita kan. Orang tengok macam, kita macam segan lah. Kita pun ada tak ada benda tu lah. Faham. Dia ada so, kontra dia. Ada best dan tak best dia. So kiranya abang dulu memang kerap berlakon lah. Tak ada. Abang berlakon 8 cerita je. Tapi tak tak cerita tak letup. Ada satu je lah dengan Beto Kusheri. Telemovie. Faham. Sebab betul lah. Jadi kalau korang one day lah, korang rasa bukanlah saya kata saya famous, tolong saya orang kata perasaan pula. Dapat rasa okey, orang tak kenal, tiba-tiba kau dikenali. Kau nak pergi pantai ni kau, kalau zaman dulu pergi pantai pakai boxer pun tak ada hal. Orang tak ambil tahu. Orang tak akan ambil tahu kau. Kau pakai boxer, pakai singlet pergi mandi kan. Lain laki lah. Tapi kalau kau dah jadi artis atau influencer, hai. Orang akan tengok, orang akan itu lah. Semualah. Hidup kau ni kadang-kadang ditentukan netizen. Betul. Kalau kau orang kaya tapi kau bukan famous, kau beli apa pun orang takkan ambil tahu. Tapi kalau kau orang yang ada nama, kadang-kadang kau beli benda RM100 pun orang petikai. Macam tu lah, ada lah. Jadi, benda tu lah yang tak best. Dia ada benda best tapi ada benda yang tak best. Sebab tu orang kata yang best tu bersyukur. Bersyukur tu apa tau. Okay, sekarang ni kau kata ni dah cantik dah hidup kita ni. Tapi bila one day kau dah begitu, mesti kau kata, aku nak balik-balik lah zaman dulu. Tapi waktu kau sekarang ni, mesti kau nak rasa famous. Kau nak jalan-jalan, orang cakap, nak tangkap gambar. Seronok. Tapi bila dah benda tu dah lalu, dia jadi macam,
kau dah tak ada privacy kau tahu tak? Macam kau nak jalan dengan bini kau, nak pergi jalan, orang kita hargai lah orang yang suka tengok kita, minat kita, tapi privacy itulah dah tak ada. Ha, memang dah tak ada. Abang rasa daripada kau jadi influencer, dek, baik kau jadi orang kaya yang pergi sama belajar ke. Ha, kau kaya, kau pergi mana-mana pun tak ambil tahu pasal kau. Ha, keluarga kau je. Oh, faham macam tu. Abang faham, mesti kau teringin nak orang mesti takat gambar apa. Tapi kau tak, kaya. Bukan. Memang daripada kecil lagi suka sangat berlakon. Macam ha, suka. Betul, suka benda tu betul. Tapi one day kau akan rasa benda tu ada sedikit kau hilang privacy kau yang dulu tu. Kau akan hilang. Kau akan hilang benda tu. Ha, betul. Jadi jadi kau buatlah, kalau kau rasa kau pandai belajar, kau teruskanlah belajar. Sekarang ni ramai orang keluarkan artikel nak jadi influencer lah, sebab oh, influencer ni ada duit. Diorang tak tahu nak jadi influencer tu senang, tapi nak maintain tu susah. Berapa ramai orang naik dekat TikTok contohlah, tapi hilang. Kau pun tengok yang menari-nari dulu kan, hilang. Yang buat konten-konten hilang. Yang abang nampak betul-betul sustain, Ryan Bakery. Yang tu sebab dia power, dia pandai. Yang betul-betul maintain tak ramai, Ryan Bakery. Siapa? Acap S. Acap S. Yang tu pun abang suka. Dua dua ni yang abang dapat masih. Kan? Tapi tak tahulah bila-bila tu. Abang kenal Acap S ke? Eh, abang selalu tengoklah dia lah engkau ni. Oh, iya ke? Malam-malam kadang-kadang abang boring dengan bini abang, tengoklah dia. Kadang-kadang gelak juga tengok. Lawak agak orangnya. Sukalah tengok orang dia. Dia punya... orang dia handsome ke? Eh, kalau abang tengok handsome budak tu. Oh, ya. Handsome lah. Lepas tu, handsome. Lepas tu dia ada budi pekerti, sopan santun, baik. Peramah, dia soft spoken. Dia jenis jujur, amanah. Tu yang kata macam mesti. Eh, ni. Lagi satu. Lupa. Takut apa? Bini. Takut bini tu. Yang tu tak lah. Mana ada. Abang kata tak lah. Dia buat-buat konten je tu. Ha, kan? Lepas tu, sebab tu kata, naik senang, konsisten susah. Ramai, ramai dek. Kalau kau tengok lah sekarang ni, tiba-tiba orang naik view 4,000 ke apa. Kau tengok lagi 3 bulan, adakah dah boleh maintain? Susah. Jadi kalau abang lah, yang influencer yang abang respect lah, Ryan Bakery lah. Dia boleh bertahan tau. Dia dah famous sebelum abang datang TikTok. Sampai sekarang pun orang nampak video dia masih FYP. Sebelum abang datang TikTok kan dulu ramai je. Oh, jadi tapi dah hilang-hilang. Bukan hilang, dia orang ada tapi tak macam dulu. Betul-betul. Bukan betul. Sebab abang kawan rapat Ryan Bakery, abang cakap benda yang betul. Dulu kan ingat, sebelum 2 tahun lepas pun ramai TikToker yang kita, ui dia ni. Tapi sekarang ni dah macam slow. Sebab tu kata nak maintain tu susah dek. Dah hilang. Dah tak ada. Kalau dia buat konten pun dah view dah tak dek, ramai. Dek, orang pakai powder memang kat muka dek, tapi tak ada lah sampai ke bibir. Oh, saja je nak buat-buat pucat. Kalau pun berbual dengan aku tak kalah sampai bibir kau pun kau powder dan nampak macam orang demam kau tahu. Ini saji. Kalau kau ini kalau kau powder lagi bibir bawah kau pejam mata orang kata mayat kau tahu. Kau buat mata sini je, kau buat mata sini je. Lepas tu kau powder, kau cuba try powder bawah ni, cuba. Tak, bang, jadi orang tak betul je eh. Jadi orang tak betul. Sebiji kan? Macam orang-orang. Bukan, 2 biji dah abang tengok. Eh, kau pandai berlakon tak? Kau pernah berlakon? Pernah. Baru banyak cerita? Baru-baru ni cerita apa tu? Cerita No dengan dua-dua cerita je lah. Tapi itu apa je? Extra ke apa? Ke supporting ke? Extra ke? Extra berdialog ke? Dia banyak? Extra je. Ah, tak apalah, slow-slow. Kalau kau minat. Yulah bang, saya minat lah bang. Saya tak tahulah kenapa. Memang tapi tak tahu. Normal lah kau umur 20. Nanti kau dah tua-tua sikit. Kalau nama kan bila director kata pergilah untuk Cina punya kan. Kan boleh cari Cina kan. Tapi berlaku macam cerita Cina. Berlakon cerita Cina kat Malaysia payahlah famous. Takkan kau nak orang Cina kena kau. Tak, bukanlah macam, tak lah. Macam kau nak bandingkan BM dengan BM dengan Cina, saya lagi reti cakap Cina daripada BM. Faham tak? Macam abang kalau BM dengan BI, abang lagi pandai cakap BI. Okay, cakap. Ni abang cakap, ini abang cakap Melayu ni, abang kekuk-kekuk ni. Abang biasa cakap BI. Cuma tapi cakap tak nak lah, takut kau tak reti cakap BI sekejap lagi. I know how to speak English. Well, me, yes. Wow, you can speak English? Yes, of course. Wow, nice. I'm Mexico. You know Mexico? I know Mexico. I know stupid people. Itu dah tak baik dah.
Yeah, I know. I know Mexico, I know Germany, I know Portugal, I know another country I know. Oh, I see, I see. Yeah, yeah, I see also. I see also. So you are from where country? What? You are from where country? Country. I'm from Malaysia lah. You and me same country. Why you ask this question? No, I look you like opa yeah, opa. Yeah. My face like Pan Asia, right? Yeah. Many people say I'm from Korea, but no, I only from Malaysia. Oh, from Malaysia. Malaysia, Malaysia. You are from Malaysia and Greek lah. Yeah, Greek Malaysia. So, Malaysia. What your favorite food? My favorite food is a lamb. Lamb, wow, very yes. expensive. Ah, well, me, I know that. Wow, you're very rich people. Yes, like Acap S. Do you know Acap S? Oh, I very like the people. Why I you like I very like the person. Sorry. Broken English. I see. Why you I like? I really like the person because every tonight I see the live streaming in the TikTok. If I'm free, I'm watching and I eat popcorn. Watch the live streaming. Teruknya English. Ah, I see. Oh, I see. So, you want to become like him? Ah, no. I think biar je Acak S tu satu je kat Malaysia. Tak perlu ada yang dua. Okay. So, okay. You like to be a live streamer? Yes. You like to hosting? Yes, I like it lah. Oh, very very many you like be a actor, be a hosting. I like. Eh, wait. I okay. Like to speak. You know speak? Oh, you like to talking? Yes, I like to talking. Oh, nice. Opa Gerik? Oh, this is Opa. Opa Gerik acik dia. Oh, Opa. Eh, dek. Okay lah, nanti ada masa kita buat-buat lagi, dek. Abang dah nak end live dah ni. Terima kasih, right. Adik. Layan-layan, eh. Abang, kirim salam kat bini abang tau. Baik. Nanti abang sampaikan. B, ada orang kirim salam. Dia dengar kot tu, dia dalam live. Okay, bye. Bye, adik. Jadi, bye. Baik, adik, eh.